Mereka ini kita berada dekat LAN Engineering. Kita ada sebiji motor S-Max Yamaha. Kita nak buat spot rim. Nak potong batang tengah ni dengan cat sekali warna biru. Okey, lepas tu owner minta spray sekali cover set ni yang dia dah marking dah. Cat sekali. Cat cover set sekali dengan cat spot rim. Dia orang dah buka dah siap-siap. Kalau ada motor nak cat cover set, nak cat spot rim, boleh datang dekat LAN Engineering ya. Alhamdulillah, Yamaha S-Max ni kita dah spray lah Nardo Grey. Huh, cantik Nardo Grey. Sekarang ni kita tengah pasang spot rim, dia pun dah siap dah. Warna biru. Nampak tu. Hantar motor, kita orang buka dengan pasang sekali. Okay, tu. Yang pasang dia bob, bob. Pasang dia bob. Tu warna dia. Buka siap-siap. X-Max. Alhamdulillah dah siap dah. Okey, tengok warna spot rim kita dah cat dah. Tu dah potong dah batang dia. Dah tak ada dah. Tu. Yang tengah menonton boleh tekan button subscribe dan share, minta support-support sikit bos. Sekian dulu, terima kasih.